Tuan, tuan. Aduh. Tuan, skru dino tu tercabut. Aduh, masya Allah. Ya Rabbal Alamin. Baru dekat gurun. Oh, macam ni. Aduh, sembuh terus motor aku. Kau tengok atas jalan lah. Allah Akbar. Mau sampai dekat Canglo tu. Tadi isi minyak dah 7 ringgit. Sekarang ni kita isi lagi. Betul. Sebab minyak kat Thailand mahal. Jadi kita isi kat Malaysia lah. Kau pergi mah, minyak pun tu isi kan. Kalau nak tidur Anjay, kita kena makan kat Danuk. Sebab Anjay mesti kedai tutup air. Kita sampai, confirm je. Oh, itu dia. Itu memang berselera air. Kalau nak makan, kita masuk Danuk. Kita makan terus. Danuk, baru pergi sana. Baru pergi sana. Baru cari hotel. Itu lah, kalau langkah langkah bijak lah sikit kan. Kenyang-kenyang ni semua balok. Takut tu lah, kalau kenyang-kenyang semua balok. Kita makan dulu. Semua balok, cari ke Danuk lah. Danuk hotel. Welcome to Danuk. Hari ni 14 hari bulan 9. Sekali lagi ride ke Phuket. Jadi, apa perasaan hang? Ha? Dah keluar daripada Malaysia eh. First time. Tahu. Newbie pula baru. First time eh. Okey. Lepas tu dah roblox pula. Aku tak tahu lah tadi. Ha, dah terkeluar daripada Malaysia lah ni. Baru. Baru begini. Okey. Okey. Mari, mari, mari. 100. Ya. 80, 80. Uish. Hang kira nombor 1 ah. Bau. Okey, jom. Jom, jom, jom. Jom. Ini nama dia Salman. Selamat pagi daripada Pekan Danuk. Hari ini hari kedua, 15 hari bulan 9. Sekarang cari breakfast dulu dekat Danuk ni. Ada
ke? Sakitnya buat ke? Tapi ya 93 km lagi. Ha. Tapi hari ni kita tak macam hari. Hari ni kita sudah kebukan. Hari Ahad. Esok baru kita macam hari. Pula. Ui, 170. 170, wey. 170 baht. Mana cari duit? Makan ni lah. Pizza. Okey lah. Panis. Pizza, pizza. Lapak bungkus tak sempat orang tanya okey lagi ke tu? Lapak dah. Jangan bagi aku 12 lah. Mantap. Pak Mat geloh weh. Buat je lah, buat ayam. Buat ayam. Buat ayam dulu dengan sos tu, sos thai. Haa, sos thai tu. Kat area panjang, kita isi lagi minyak. Tambah lagi 130 baht. Mana dia tu, Tim? 4. Ada kata tak? Jangan mandon. Ni? Oh, mari. Oh, betul. Abang ambil lah bilik. Dua bilik. Dua bilik. 1,000. 1,300. 1,300. Jumpa di kolam lah. Abang Ji, duduk mana? Terima kasih. Balui ni orang artis tengok. Ni buat hotel. Wih, sempoi mat. Thank you.
Boik lah pagi-pagi. Hari ketiga kita kat Phuket. Belakang mana tu bila-bila yang mahal kan. Pagi ni kita nak pergi belah sana, kat Prontip. Mendung lagi. Lepas tu balik ke Krabi dan malam di Krabi satu malam lagi. Macam makan Maggi. Kamu nak sedap kan nak review. Kursus-kursus kan jantik. Dia tarik kali. Bunyi pit. Kenapa? Tak bunyi. RM80. Kalau pagi-pagi tengah hari pun boleh makan kedai ni. Harissa curry. Banyak lah weh. Dertir-tir depan masjid. Masjid kat sini. Banyak orang makan alai tu. Ada makan alai tu tak buka. Sini tak buka. Jom. Sampai tak boleh nak bercakap. Penuh. Oh, malam tadi tutup masih tengok. Kita dekat Prontip Cape. 2018 kita mai. Hari ni kita mai lagi. Kat situ ambil kemak dulu. Betul tu. Itu dengan leather baru. Oh, mat. Wah, aku panjat tadi. Wah. Dia pun dia 210 baht. Ber tak boleh beri tu. 27 ringgit ah. Hayang ah minyak aku 27 ringgit. Pizza, bread, minyak coklat. Total dia 39. 66 baht. Pardu. Bawa. Ada tayar dalam? Ada tayar dalam? Ada tayar dalam. Buka tayar ke kedai depan tu. Haa, buka tayar. Bawa tayar api. Bawa tayar api. Okey, baik. Dia tak pasal tayar ni. Macam lubang tu.
Nah, aku perasan dah. Aku nampak orang aku tunjuk aku tu. Yang ujian tak apa-apa yang lepas tu. Kali-kali depan malah lutar. Ni depan ni kan? Depan ni. Pai Pandi. Pai Bud Bud. Dia seorang buat. Sepanjang oi, kita nak pergi trip ke Pandi Island. Ai, ai, ai. Oi. Wow. Pandai ah. He can speak Thai. Ha. Kin, kin, only kin. Only kin. Kita nak pergi ke Pandi Island. Lagi setengah jam. Bijak ni. This one ni not real one. This one ni plastic. I make from chill. Tak rezeki. Nanti kita main lagi. Bye. Kita main lain. Ini hujan tak ada buat apa. Tak ada rezeki kita. Kami. Mami tidur mana? Kami lah. Kami. Oh, kami ke mana? Anang. Anang ke? Besok balik Malaysia. Malaysia ke mana? Penang. Penang. Okey. Oh, Penang masuk berapa jam setuh ni? Ha. Ha, boleh.
Buat nak payung pun keluar ah. Okey okey. Saya kena pun dua kali. Bilik boleh. Pagi daripada Krabi. Hari last kita dekat Thailand. Bang ini bangun lewat sikit. Okey, 8 pagi. Aku nak try breakfast. $550. Different color. Eh, kata jiman tu nak makan juga. Padu. Padu jumari. Makan lu. Makan. Merah makan. 54.